Hey, yo, big wave. Turn the mic on. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want party, so can we make these flames go higher? Talking about hey now. Aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool. Sila ba ya pakita sa ilo masukem? Talking about hey now. Okay, kita dah sampai ke Bernam ni, Cahat. Ni tempat parking dia. Okay, parking kat sini RM5 per day. Tapi campsite dekat seberang sungai. So, kena melalui jambatan gantung. So, sekarang kita berada di antara dua negeri. Tempat parking, negeri Perak. Sebab tu dia punya tiang ni, dia warnakan sama dengan warna bendera negeri Perak. Tapi kita punya campsite dekat negeri Selangor. Kenapa, dek? Takut? Ha, itu dia. Kita punya sungai. Menarik. So dekat sini tapak kemah free and easy. So siapa cepat dia dapat, pandai-pandailah cari pot yang best untuk pacak. Kita dah sampai ke negeri Selangor. Okay, this is the area. Yang best kat sini sebab rumput dia tebal. Selamat datang ke Bernam Nature High. Sebelum tu kita nak kena register dulu. Tu counter registration. Okay, ni suasana di Bernam Nature Hut. Ni area tepi sungai dekat dengan pokok buluh. Sini hotspot lah. Memang kena datang awal kalau nak pacak kat sini. Kawasan dia tepi-tepi sungai tu berpasir. Sungai dia macam agak berbatu, so memang kena pakai aqua shoes untuk keselamatan. Still ada ruang untuk nak pacak kat belakang pokok buluh ni. And then dekat dengan toilet. And then ada sinki. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make this place for her? Dekat sini ada kantin. Kat kantin ni ada jual makanan simple-simple lah. Air memang sentiasa ada. Tapi kalau nak order macam goreng-goreng ke apa, kena bagi tahu awal. Macam contoh kalau esok pagi malas nak masak, nak suruh akak ni tolong buatkan nasi lemak ke, kena bagi tahu dia awal-awal. Nanti dia akan buatlah. Dia macam kantin. Cuaca agak panas hari ni.
tapi tak ada masalah. Kita orang dah dua kali repeat beli air ikat tepi. Terbaik. Kat sini ada porter service. Kalau nak guna porter service ni, harga dia RM6. So dia akan tolong angkat barang daripada kereta sampai kat kita punya tapak perkhemahan. Okay, jom kita pergi tengok budak-budak kat tepi sungai ni. Diorang ni dah 4 hours dekat dalam sungai daripada pukul 1. Sekarang dah pukul 4:30, tak naik-naik. Mana dia? Okay, ini sungai dia yang dekat dengan jambatan. Area dekat sini kurang berbatu. So memang best lah. Air dia pun sederhana je, tak dalam sangat, tak terlalu cetek. Kalau berdiri tu lebih kurang paras peha lah. Sesuai untuk tubing sebab dia tak berbatu. So relax je lah. Mana dia orang ni? Where are they? Tu dia. Ya Allah. Dah 4:30 mereka berdua tu tak naik-naik. Penat jadi. Okay, jom. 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 People keep coming. Dah petang ni pun ada still lagi orang check in. Dekat sini dia tak strict sangat rules dia lah, sebab dia tak ada allocate tapak. Jadi bila kita sampai ni, pandai-pandailah cari ruang untuk nak pacak kat mana kan. So check in check out dia pun tak strict sangat lah. Okay. Ni kita orang punya tapak. Memang sengaja tak nak jauh-jauh, dekat dengan jambatan. Sungai dekat jambatan tu pun macam best. Angkut barang pun senang. Tapi hari ni set up bersepah. Sebenarnya tak habis set up pun lagi. Malas. Malas dan penat sebab panas sangat. Masing-masing sibuk nak masuk sungai. Ni mereka berdua ni sedang berdiskusi ya. Ha, yang ni makcik ni dia tak habis-habis dengan dia punya kipas. Kalau tak pun dengan umbrella. Wah, abang-abang kat belakang. Apa dia buat? Oh, mengapak kayu api. So malam ni mesti ada campfire. Kayu rambutan. Kerah bang. Kerah. Kecilkan kayu je. Oh, ni abang Wan kita daripada Salam. Jiran. Camping. Memang dekat sana. Mana bang? Tak. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now. I go on it. Pulut panggang. Step on the dancing floor. Hips be winding, detail rewinding. Take it to the island way. Get your baby mama. Put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in this small jam way. Jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties again.